Saya tu tak dalam ni. No. Awak orang kampung, Bunda akan jalan kampung. Wabi. No. Saya tak terima. Tolong jangan. Saya nak akta. Akta BBT. Wabi jalan ke akta BBT. You boleh pakai dari dekat mahkamah. Eh, kalau Wabi cakap macam tu, kita pakai. Bayangkan di mahkamah, kita lawan di mahkamah. Okey, akta. Minta YB file di mahkamah. Kita cakap bahawa mahkamah. YB tak boleh macam ni. YB bagi surat. Panggil kita jemput. Nak pergi masjid. Saya datang naik nak buat PC. Saya nak mesti akan kenapa saya tutup jalan ni. Saya dijemput. Saya tak jemput awak. Saya dijemput untuk menyesal. Ini yang terakhir. Jangan. Takkan YB lama kuasa? Letter head jangan orang gunakan. Tak. Ini bila bila surat? 7 hari dulu semalam. Bila semalam? Saya dapat berapa bulan? Akhirnya 9. Kenapa kata 7 punya urusan saya? Itu tanya MPKK. No. MPKK yang kata. Saya tak dapat surat. Tapi takkan YB, saya tunjuk YB. Ini ya, tak pasal penyelaran. Patut buat 7. Tapi takkan saya orang ni boleh lakukan kuasa. Saya tak nak buat 7. Ni mak wakil MPKK. Tak apa. Kalau awak kata wakil MPKK, awak boleh jumpa saya di pejabat. Saya tak nak bercakap dengan orang tak ada sekolah. Tak mahal kau lagi. Jangan cakap. Tunjuk tangan. Saya ni siapa? Kita berunding. Saya siapa? Wadi, kalau orang tak sekolah itu ada. Jangan kata orang tak sekolah. Ada lah tu. Awak kenal cakap dengan saya. Saya kenal awak siapa, Madrus? Ya, saya pun tahu YB siapa. Awak ngomong. Saya kenal. Ya. Ya, dari parti juga ada. Ini tak ada parti. Saya kenal awak siapa. Saya tunjuk sekali lagi. Ini rumah mereka. Hai. Anak dia lintas saja. Kita langgar mati. Macam mana? Nanti. Kita orang Islam. Takkan tak ada toleransi. Tak ada. Jalan utama dah ada dah sana. Saya dah turam dah. Ini pakai. No. Ya, let's. Nak pergi masjid. Saya nak tanya dengan awak. Kalau nak pergi masjid, ini bukan alasan. Orang yang pergi masjid, jangan kaki pun boleh. Awak itu kita baik. Faham tak? Nak pergi masjid. Nanti. Saya, masalah saya dah turapkan jalan ni 120,000. Saya tahu. Kenapa tak nak digunakan jalan? Bukan tak guna-guna. Sekarang jalan ni susah. Waktu saya tak turap itu hari, buat datang bertalu-talu kata, YB kenapa tak mau turap jalan berubah? Saya dah turap jalan. Sekarang YB. YB dah turut tu, terima kasih. Okay. Sekarang ni YB tutup jalan. Tahu tak? Ini orang taman punya. Taman beli, tak ada jalan. Bukan tak ada jalan. Awak ini rumah mereka. Tak lebih pada awak, awak nak marah ke saya, kenapa? Saya tak marah awak, tapi saya marah awak paman ni. Tak. Pada saya satu perkataan. Saya kena jaga orang taman ni sebab orang taman ni beli rumah. Dia beli rumah. Tapi kalau anak dia minta kena langgar macam mana? Kalau cucu awak banyak dalam tu macam mana? Fikir sikit. Awak jangan fikir awak mepat. Awak siapa? Kalau lain-lain teman saya. Awak siapa? Muktamad saya katakan jalan ni tutup. Tutup. Saya sebagai adun kuasa tutup. Tutup. Saya dah mohon kepada Hantu Jaya. Okey, undang-undang apa? Pelanggaran.
alasan dia dibuat. Kenapa saya kata saya tutup? Penduduk rasa tak selesa. Mereka beli rumah di sini. Dia rasa tak selesa. Anak mereka terancam. Dia beli jalan. Ia jalan ni untuk taman. Untuk apa dia kata jalan Akasia? Dia ada kata jalan Pekalan Batu. Saya cakap dengan Wabi. Wabi jangan menengking. Wabi nak suruh kita ni. Tapi saya cakap, awak cakap macam mana? Siapa nak dengar siapa cakap? Awak cakap ke saya cakap? Okey. Awak Wabi ke saya Wabi? Saya bagi notis 24 jam kepada mereka yang viral kepada saya. Jika mereka masih lagi terus dengan viral mereka, dengan tahniah mereka, terus nak viralkan saya, saya akan saman mereka dalam masa terdekat. Ini amaran yang saya bagi kepada mereka. Jangan lupa subscribe channel kami dengan menekan butang subscribe, dan jangan lupa menekan butang loceng.